من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنه. Barang siapa yang menempuh satu jalan untuk menuntut ilmu, maka akan dipermudahkan jalannya menuju syurga Allah Subhanahu wa taala. Sadaqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, pertama-tamanya kita merafakkan kesyukuran kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Pada malam yang berbahagia ini, kita di antara yang dipilih oleh Allah untuk berada di tempat yang mulia, dalam majlis yang mulia, Raudatun min Riyadil Jannah, satu taman daripada taman syurga. Mudah-mudahan dengan kehadiran kita dicatatkan pahala, diampunkan dosa, dinaikkan darajat dan dikira sebagai amal saleh, ibadah di sisi Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin, amin ya rabbal alamin. Malam ini kita menyambung kembali pengajian kitab Nasahihul Ibad. Qala Syekh Musannif rahimahullahu taala wa nafa'ana wa iyyakum bi ulumihi fid darain, amin ya rabbal alamin. Dalam satu riwayat, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, Ashrun tamna'u ashra. Suratul Fatihah tamna'u ghadabar rabbi. Wasuratu Yasin tamna'u atshal qiyamah. Wa suratul dukhan tamna'u ahwalal qiyamah. Wa suratul waqi'ah tamna'ul faqra. Wa suratul mulki tamna'u azabal qabri. Wa suratul kauthar tamna'u khusumatal khusama. Wa suratul kafirun tamna'ul kufra indan naz'i. Wa suratul ikhlas tamna'un nifaq. Wa suratul falaq tamna'u hasadal hasidin. Wa suratul nasi tamna'ul wiswas. Sadaqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dalam hadis ini, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, Ashrun tamna'u ashra. Ada 10 perkara yang dapat mencegah 10 perkara. Nabi kata ada 10 hal, ada 10 perkara yang boleh mencegah 10 perkara. Artinya dalam kehidupan kita hari ini, tuan-tuan, jika kita amalkan apa yang disebutkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini, selesai segala perkara permasalahan dunia maupun akhirat dengan apa yang ditunjukkan, yang diajarkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada kita. Dalam kita nak mencegah perkara-perkara
yang tidak kita sukai, yang perkara yang kita tidak gemari, yang mana dalam kehidupan kita hari ini perkara-perkara tersebut merupakan perkara yang diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala sebagai satu musibah ataupun bala. Kerana selagi mana kita hidup atas dunia ini, maka dunia ini darul bala, tempat diturunkan bala, musibah, kesusahan, kesengsaraan. Maka di sana untuk mengatasi kesemua perkara tersebut, maka amalkanlah 10 perkara ini, yang mana 10 perkara ini semuanya termasuk daripada ayat-ayat Al-Quran dan surah-surah yang terkandung di dalam Al-Quranul Karim. Maka siapa yang mengamalkan 10 surah ini, maka insya-Allah segala keperluan dia, segala kesusahan dia, segala kefakiran dia, maka dirungkaikan, diselesaikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala sama ada dalam kehidupan dunia maupun akhirat. Lalu kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, ada 10 surah yang dapat mencegah 10 perkara. Yang mana 10 perkara ini merupakan perkara yang berlaku dalam kehidupan dunia, begitu juga nanti kita mati untuk menuju kepada hari akhirat. Maka untuk mencegah 10 perkara itu, Nabi beri penawar dia, Nabi beri ubat dia, supaya kita beramal. Lantaran kita hidup atas dunia ini, bukan hanya kita beriman kepada Allah, maka perlu mengerjakan amal salih yang ditunjukkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang pertama, suratul Fatihah tamna'u ghadabar rabbi. Surah Al-Fatihah itu dapat mencegah kemurkaan Allah. Kita sebagai hamba Allah, kita tak terlepas daripada melakukan dosa dan maksiat. Dalam erti kata yang lain, kita ni bukan maksum, kita ni bukan para nabi, para rasul, begitu juga bukan para malaikat. Kullu bani Adam khata'un. Nabi kata setiap anak Adam ini, manusia ini, pasti ada buat salah, buat silap, dosa, maksiat dan sebagainya. Wa khairu khata'in at-tawwabun. Dan sebaik-baik orang yang buat salah, buat dosa ini adalah dia bertaubat kepada Allah Azza wa Jalla. Maka apabila manusia ini selaku hamba Allah, dia engkar kepada Allah, dia langgar perintah Allah, maka kemungkinan besar tuan-tuan boleh mendapat kemurkaan daripada Allah Ta'ala. Sebab tu salah satu daripada tanda Allah Ta'ala murka, maka Allah Ta'ala turunkan musibah, Allah Ta'ala turunkan bala sebagai tanda kemurkaan Allah Ta'ala, lantaran dengan sebab dosa-dosa keengkaran manusia kepada Allah Jalla Jalaluh. Lalu salah satu daripada amalan untuk kita mencegah kemurkaan daripada Allah, iaitu Nabi kata suratul Fatihah. Amalkanlah membaca suratul Fatihah, hayatilah suratul Fatihah, tahulah apa makna-makna yang terkandung dalam surah Fatihah. Kerana surah Fatihah itu disebut sebagai Ummul Kitab, ibu Al-Quran, ibu Al-Kitab. Suratul Fatihah, Ummul Kitab. Maka bila kata ibu kepada Al-Kitab, ibu kepada Al-Quran, maka dia satu perkara yang besar, bukan yang kecil tuan-tuan, bukan yang biasa-biasa, satu perkara yang besar. Walaupun ayatnya tak banyak, ada 7 ayat sahaja, tetapi Masya Allah Tabarakallah, dia merangkumi apa yang ada di dalam Al-Quranul Karim. Apa yang terkandung dalam Al-Quranul Karim, semuanya terkandung di dalam suratul Fatihah. Maka orang yang dapat mengamalkan suratul Fatihah,
dapat memahami apa yang terkandung dalam suratul Fatihah, apatah lagi menghayatinya, maka insya-Allah apabila dia membaca, dia mengamalkan suratul Fatihah, tamna'u ghadabal rabbi, maka dapat mencegah kemurkaan Allah Azza wa Jalla. Dalam rangka untuk kita supaya mendapat kasih sayang Allah, menghindarkan kemurkaan daripada Allah, maka suratul Fatihah lah. Apa yang penting dalam surah Fatihah, tuan-tuan? Yang terkandung di dalam Al-Quranul Karim, semuanya terkandung dalam suratul Fatihah. Dalam surah Fatihah, Allah Ta'ala suruh kita apa? Apa ayat yang pertama surah Fatihah? Bismillahirrahmanirrahim. Itu ayat pertama. Dengan nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Mengasihani. Artinya tuan-tuan, dalam kehidupan kita, usahakan apa jua sekalipun kita buat sesuatu perkara itu adalah lillahi ta'ala. Lillahi ta'ala. Kalau orang buat melaksanakan ibadah kerana Allah subhanahu wa ta'ala, insyaAllah dia mendapat kasih Allah subhanahu wa ta'ala. Jauh sekali dia mendapat kemurkaan daripada Allah. Maka orang yang mengetahui akan kehendak dan menurut perintah Allah subhanahu wa ta'ala, maka insyaAllah dia akan mendapat kasih sayang Allah subhanahu wa ta'ala daripada kemurkaan Allah subhanahu wa ta'ala. Maka sebab itu dalam surah Fatihah ayat pertama Allah Ta'ala sebut Bismillahirrahmanirrahim. Maka sebab itu tuan-tuan, dianjurkan kepada kita supaya setiap amal perbuatan kita mulakanlah dengan basmalah. Kerana mengambil tabarukan, mengambil barakah. Setiap amal kita buat ni tuan-tuan, bukan sia-sia. Ada nilai dia. Ada barakah dia tuan-tuan. Ada nilai dia, ada barakah. Setiap amal yang kita buat. Sebab tu pastikan setiap amal, tindak tanduk kita, pekerjaan kita, pastikan jadinya ibadah. Jadinya ibadah. Jadinya ada nilai yang boleh kita akan ambil nanti di hari akhirat. Bukan habis itu, hari itu sahaja habis. Tak. Maka sebab itu untuk mendapat nilai dia, ada barakahnya tuan-tuan, mulakan setiap pekerjaan kita bismillah. Bismillah. Nak makan bismillah, nak minum bismillah, nak kereta bismillah, turun bismillah, semua bismillah. Sebab itu yang disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, kullu amrin zibalin faman lam yabda' bi bismillahirrahmanirrahim fahuwa aqaq. Nabi kata setiap apa yang kamu kerjakan, apa yang kamu buat itu ada nilai dia, barakah dia. Faman lam yabda' bi bismillahirrahmanirrahim fahuwa aqaq. Siapa yang tak mulakan dengan bismillah, setiap amal perbuatannya maka terputus. Wa fi riwayatin, maka dalam satu riwayat yang lain menyebut ajza, maka amalan tersebut, perbuatan tersebut jadi cacat. Mulakan dengan bismillah. InsyaAllah tuan-tuan, bila kita ikut semua dengan perintah Allah Ta'ala, maka kita mendapat kasih sayang Allah Ta'ala, dapat cegah kemurkaan daripada Allah Ta'ala. Itu termasuk dalam surah Fatihah. Sebab tu Nabi kata apa? Suratul Fatihah tamna'u ghadabar rabbi. Surah Fatihah itu dapat mencegah murka. Kita nak mulakan apa-apa majlis, apa dia mula? Suratul Fatihah. Nak bincang mula-mula? Suratul Fatihah. Nak mesyuarat? Suratul Fatihah. Nak buat apa semua? Suratul Fatihah. Apatah lagi segala isi kandungan dalam suratul Fatihah itu kita dapat amalkan, masya Allah, tabarakallah. Sentiasa kita tuan-tuan dapat mencegah kemurkaan daripada Allahu Jalla Jalalu. Yang kedua, yang dapat mencegah 10 perkara yang lain, iaitu suratu Yasin tamna'u atashal qiyamah. Perkara yang kedua, surah yang kedua, iaitu surah Yasin. Kata Nabi SAW, suratu Yasin tamna'u atashal qiyamah, dapat mencegah kehausan pada hari kiamat. Untuk kita supaya tak haus nanti hari kiamat. Hari kiamat hari huru-hara tuan-tuan.
hari kacau bilau, hari yang tak ada makan minum, hari yang sangat dahsyat, dan harinya tak lama lagi tuan-tuan. Kiamat ni tak lama dah, sangat-sangat hampir dah, kerana banyak peristiwa-peristiwa yang telah dizahirkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Peristiwa kecil ni tuan-tuan, kebanyakannya kata ulama sudah keluar dah, sudah berlaku. Tinggal masa je lagi tuan-tuan. Hampir dah, sangat dekat dah dengan hari kiamat. Masa tu sangat dahsyat, huru-hara tuan-tuan. Lepas tu sampai kalau boleh, kalau masa tu lah tuan-tuan, kalau tak ada pun tak apalah. Maksudnya apa, kalau ulama kata kalau mati ni selamat lah tuan-tuan. Tak sanggup dah pada ketika itu nak menghadapi yang sangat dahsyat, iaitu hari kiamat. Yang mana sangat dahsyat, huru-hara, makan tak ada, habis semua tak ada tuan-tuan. Maka untuk kita mencegah daripada kehausan pada hari kiamat nanti, amalan dia apa? Surah Yasin. Siapa yang mengamalkan surah Yasin, yang membacanya tiap-tiap hari surah Yasin. Itu bagus tuan-tuan, kalau seawal pagi baca surah Yasin. Lepas subuh tu, antara amalan yang bagus selain daripada zikrullah dan sebagainya, surah Yasin. Surah Yasin. Siapa yang mengamalkan surah Yasin, tamna'u atshal qiyamah, kata Nabi SAW, maka dapat mencegah kehausan pada hari kiamat. Hari yang sangat dahsyat. Haus tuan-tuan, tak ada air apa semua. Lainlah nanti di padang mahsyar nanti, kita umat Nabi SAW dianugerahkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala satu telaga yang Allah Ta'ala beri kepada Rasulullah dan umat Nabi SAW. Tidak kepada Nabi yang lain, begitu juga dengan umat yang lain, tidak. Apa dia? Telaga Kausar. Itu yang Allah Ta'ala sebut, inna a'tayna kal kausar. Sesungguhnya Allah Ta'ala memberikan kepada engkau, wahai Muhammad, Kausar. Satu telaga yang namanya Telaga Kausar. Maka siapa yang meminum daripada Telaga Kausar itu, maka tidak akan haus selama-lamanya. Itu hanya umatnya Nabi SAW. Tetapi ada juga di kalangan umat Nabi yang tak dapat minum daripada Telaga Kausar tersebut. Lantaran apa? Lantaran Nabi SAW tidak mengenal dia bahawa dia itu umatnya Nabi. Kerana dalam kehidupan dia jauh daripada sunnah Nabi, jauh daripada kasih cinta kepada Nabi, maka golongan inilah, walaupun dia umat Rasulullah, tetapi dia tidak dapat minum daripada Telaga Kausar. Maka amalan supaya kita mencegah kehausan nanti pada hari kiamat, amalkanlah surah Yasin. Surah Yasin ni hebat tuan-tuan. Sampai Nabi SAW menyatakan, Yasin lima kuriatslah. Yasin itu boleh diniatkan apa sahaja sekalipun. Tuan-tuan ada hajat apa sahaja sekalipun tuan-tuan, dunia akhirat selesai, amalkanlah baca surah Yasin. Nabi sebut tu, Yasin lima kuriatslah. Yasin itu boleh diniatkan hajat apa sahaja sekalipun. Apa sahaja sekalipun. Hak tengah susah, Yasin baca Yasin. Apa jua sekalipun, kegelisahan, baca surah Yasin. Kegundahan, baca surah Yasin. Apa jua masalah sekalipun, niat hajat, baca surah Yasin. Niatkan ya tuan-tuan, insya-Allah mustajab. Insya-Allah mustajab. Makbul di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab tu Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kan? Apa nama? Orang yang sakit pun kita baca surah Yasin. Baik, mudah-mudahan sembuh. Atau yang telah meninggal dunia pun kita baca Yasin. Apa sahaja sekalipun tuan-tuan. Apatah lagi nanti pada hari kiamat dalam keadaan haus. Maka yang dapat mencegah kehausan pada hari kiamat, iaitu amalannya surah Yasin. Maka rajin-rajinlah tuan-tuan. Jangan duduk jadi musuh pula Yasin. Duduk jadi musuh Yasin macam mana? Tak. Orang Yasin baca malam Jumaat, dia kata bida'ah. Lah, sian tuan-tuan. Dengan surah Yasin dia kata bida'ah, dia musuh. Eh, jangan main-main ni. Surah Yasin tu Al-Quran, ayat Al-Quran, salah satu daripada 114 buah surah. Kan? Yang tak suka sangat orang baca Yasin malam Jumaat tu kenapa?
Tak? Bahaya tu, jangan main-main. Nanti kalau nak haus nanti hari kiamat, ah. Dia baca tak Yasin tuan-tuan? Dia tak baca. Dia kata Nabi tak baca. Lah, ni Nabi sebut ni, wasuratu Yasin tamna'u atshal qiyamah. Supaya kita apa nama tidak haus pada hari kiamat nanti, amalan baca surah Yasin. Dan orang baca Yasin malam Jumaat pun ada hadisnya. Ada nasnya. Nabi sebut apa dia? Man qara'a suratu Yasin fi lailatul Jumaah. Siapa yang baca surah Yasin pada malam Jumaat. Kami malam Jumaat dia amalkan baca surah Yasin. Ha? Ufiralahum mat faqad asbaha ufiralah. Maka berpagi-pagi dia mendapat keampunan daripada Allah. Keampunan daripada Allah. Dah. Hari tu yang kita baca Yasin 3 kali tu. Dah. Kan niat hajat tu. Hajat supaya panjang umur dalam ketaatan, diberikan rezeki yang barakah, mati dalam keadaan husnul khatimah. Atu Yasin. Surah Yasin. Maka hebatnya surah Yasin ini, Nabi kata kepada kita orang yang mengamalkan surah Yasin ni, tamna'u atshal qiyamah, dapat mencegah kehausan pada hari kiamat. Dan surah yang ketiga iaitu suratul Duhan, tamna'u ahwalal qiyamah. Surah Ad-Duhan dapat mencegah bencana-bencana pada hari kiamat. Keadaan huru-hara tuan-tuan, bencana-bencana yang sangat dahsyat pada hari kiamat, supaya kita terhindar mencegah daripada dahsyatnya perkara-perkara bencana yang buruk pada hari kiamat ni tuan-tuan, maka amalannya surah Duhan. Surah Duhan. Lepas tu tuan-tuan kalau boleh setiap malam sebelum tidur jangan tinggal surah Duhan. Duhan maknanya asap. Duhan tu maknanya asap. Lepas tu kalau tuan-tuan pergi kat negara Arab, dia tulis tu satu sembot, mamnu' tadkhin. Maknanya dilarang merokok. Tadkhin daripada duhan. No smoking. Mamnu' tadkhin. Tak. Duhan maknanya asap. Duhan maknanya asap. Baik. Maka untuk kita cegah daripada berlakunya huru-hara, bencana-bencana yang dahsyat dan tak baik tuan-tuan, fitnah akhir zaman dan hari kiamat nanti makin dekat dan sebagainya, amalannya surah Ad-Dukhan. Maka orang yang mengamalkan surah Ad-Dukhan ni, maka insya-Allah dapat mencegah daripada terkena bencana-bencana yang tidak baik dan apabila hari kiamatnya nanti. Bagus tuan-tuan kalau boleh sebelum tidur membaca salah satu daripada amalan sebelum tidur, iaitu surah Ad-Dukhan. Ataupun tuan-tuan kalau tak dapat, seminggu sekali. Seminggu sekali bila? Malam Jumaat surah Ad-Dukhan. Salah satu komponen malam Jumaat selain daripada surah Yasin adalah surah Ad-Dukhan. Kalau tak dapat malam Jumaat, siang Jumaat pun tak apa. Tapi kalau cantik tuan-tuan dapat tiap-tiap malam surah Ad-Dukhan, insya-Allah kita dapat hindarkan bencana-bencana hari kiamat nanti. Dan yang keempat, surah yang keempat iaitu suratul Waqi'ah. Tamna'ul faqra. Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, suratul Waqi'ah dapat mencegah kefakiran. Semua orang tuan-tuan tak suka miskin, tak suka fakir. Fakir ni dia lebih teruk daripada miskin. Dia tak sama tuan-tuan. Kita main pepah je hari ni, fakir miskin. Fakir lain, miskin lain. Tapi orang kita tak faham. Fakir dia lebih teruk lagi, dia punya susahnya daripada miskin. Kalau satu hari dia punya keperluan je untuk diri dia pun tak lepas, itu fakir. Kalau miskin sekadar untuk dia lepaskan nafkah kepada isteri dan keluarga dia saja, apatah lagi untuk orang lain, maka dia tak mampu. Maka untuk mengelakkan daripada kefakiran, kesusahan tuan-tuan dalam kehidupan dunia ini, iaitu amalkanlah suratul Waqi'ah. Kerana Nabi kata suratul Waqi'ah tamna'ul faqrah. Orang yang mengamalkan membaca surah Waqi'ah itu dapat mencegah kefakiran.
Sangat mustajab tuan-tuan, sangat mujarab. Sebab itu ulama anjurkan nak amalkan membaca surah Waqiah ini bila lepas asar. Setiap hari lepas asar. Itu amalan untuk kita baca surah Waqiah. Surah Waqiah. Insya-Allah tuan-tuan, Allah Taala angkat kefakiran, kesusahan, kemiskinan. Tak ada masalah rezekilah tuan-tuan. Senang cerita. Tak ada masalah rezeki. Nak kaya tak? Nak kaya. Nak hidup senang, senang. Baca, amalkan suratul Waqiah setiap lepas asar. Setiap lepas asar, duduk sat tu tak ada buat apa kan? Baca surah Waqiah, insya-Allah tuan-tuan, tak ada masalah sempit rezeki, masalah kefakiran, masalah kesusahan rezeki dan sebagainya, insya-Allah. Amalkan surah Waqiah. Dan lain lagi tuan-tuan, untuk mencegah daripada kefakiran, Nabi SAW juga sebut dalam satu riwayat yang lain, iaitu barang siapa yang masuk ke dalam rumah, dia membaca suratul ikhlas sebanyak 3 kali, maka diangkat kemiskinan, kefakiran, kepapaan segala isi yang dalam rumah tersebut, dan juga jiran-jiran yang berdekatan dengan rumah orang yang mengamalkan membaca masuk rumah suratul ikhlas 3 kali. Kita masuk rumah, sambil jalan tu tuan-tuan, bagi salam, lepas tu terus baca suratul ikhlas, kul huwallahu ahad, kul huwallahu ahad 3 kali. Selesai tuan-tuan masalah. Satu orang sahabat Nabi SAW jumpa kepada Rasulullah. Wahai Rasulullah, aku ni susah, aku ni miskin, aku ni fakir. Susah tuan-tuan. Maka Nabi ajar dia, setiap kali masuk rumah, amalkan baca suratul ikhlas 3 kali. Setelah mana beliau mengamalkannya tuan-tuan, setiap kali masuk rumah tak tinggal suratul ikhlas, datang balik jumpa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beliau menyatakan, ya Rasulullah, setelah aku amalkan, alhamdulillah, tiada masalah sempit rezeki kefakiran ke atas keluarga aku. Tak ada tuan-tuan. Selesai. Tinggal kita nak amal tak nak amal je tuan-tuan. Dah tahu tapi buat tak tahu. Kalau dia tak tahu dengan sebab dengan dia tak belajar, itu lain cerita. Ini dia tahu tapi dia tak dapat amal. Itu hidayah daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi untuk cegah daripada kesusahan, kefakiran tuan-tuan, lagi sekarang ni macam-macam. Kerja susah, ekonomi teruk, barang harga naik, mahal semua tuan-tuan semua. Susah tuan-tuan, zaman susah. Dan akan kembali semula tuan-tuan apa yang peristiwa yang berlaku kepada Nabi Yusuf alaihi salam. Kalau tak sekarang ni apa yang saya cakap pasti akan berlaku. Tak tahu kita jumpa ke tak tuan-tuan. Tapi sangat dekat. Zaman kemarau, zaman makanan susah, yang sampai Nabi sebut, hendaklah kamu simpan makanan, kerana nanti kamu akan tiba masa pada ketika nanti makanan tidak ada. Sangat dekat tuan-tuan, sangat hampir. Sangat dekat. Maka sebab itu tuan-tuan, daripada usaha kita, salah satu usaha dan ikhtiar kita, maka amalkanlah suratul Waqiah, insya-Allah. Mudah-mudahan dapat mencegah kepada kefakiran. Kita hak bukan niat nak jadi kaya, nak tongkat dunia, tidak. Allah Taala bagi rezeki lebih tu, anfikum mimma razaqnakum. Tu tujuannya, bukan kita nak jadi kaya senang lena tuan-tuan seorang dah. Tujuannya apa? Boleh kita bantu orang lain. Boleh kita sedekah, boleh kita infak, boleh kita derma, boleh kita keluarkan zakat. Tu tujuan dia. Bukan nak kaut seorang tak. Itu amanah yang telah diamanahkan oleh Allah Taala. Bila kita faham macam ini tuan-tuan, insya-Allah Allah Taala akan berikan kekayaan semewah-mewahnya. Tapi dengan syarat kita untuk bantu sedekah, infak orang yang susah dan sebagainya. Surah yang kelima iaitu Suratul Mulk, Tamna'u Azabal Qabri. Surah Al-Mulk dapat mencegah seksa kubur. Nabi kata surah yang kelima yang dapat mencegah seksa kubur iaitu Suratul Mulk. Suratul Mulk. Tuan-tuan semua orang akan mati. Suka tak suka, siapa dia pasti akan mati. Iza ja'a ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Pasti akan mati tuan-tuan.
Hak bila kita mati ni tuan-tuan, salah satu stesen yang pertama apa dia? Tu alam barzah, kubur. Semua orang akan masuk dalam kubur. Semua orang akan masuk dalam kubur tuan-tuan. Maka kubur tu stesen yang pertama. Hak lepas tak lepas ni tuan-tuan. Sama ada kubur ni dia akan menjadi dua hal. Apa dia? Raudatun min riyadil jannah, satu taman daripada taman syurga, ataupun kubur ini menjadi hufratun min hufarin nar, menjadi satu lembah daripada lembah api neraka. Dah. Maka untuk mencegah kita daripada siksa azab kubur, amalan dia apa? Membaca suratul mulk. Suratul mulk. Pun kata ulama tuan-tuan, salah satu daripada amalan sebelum tidur, suratul mulk. Suratul mulk. Amalan untuk kita baca setiap malam suratul mulk itu. Biasa kita baca tuan-tuan, diamalkan yang dianjurkan oleh alim ulama, iaitu lepas isyak. Lepas isyak, antara surahnya iaitu suratul mulk diamalkan. InsyaAllah tuan-tuan, faedahnya, kelebihannya dapat mencegah daripada siksa azab kubur. Itu dia punya penawarnya, dia punya ubatnya. Bekalan kita tuan-tuan, bekalan. Satu orang pun tak boleh bagi jaminan dia agak boleh terlepas tak azab kubur. Macam mana dia nak buat kubur yang dia akan masuk nanti menjadi raudatun miryadil jannah, satu taman daripada taman syurga. Walaupun ukurannya sama, tapi tuan-tuan, dia dah siapkan dah bekalan, dia masuk tu Allah Ta'ala luaskan dengan sejauh mata memandang. Tapi kalau mana dia tak siapkan bekalan dia tuan-tuan, dia masuk dalam lubang kubur tu, maka Allah Ta'ala akan hempitkan di antara dinding-dinding kubur tersebut hingga berceragah tulang-tulang rusuk dia. Sebab itu maka siapkan bekalan dia. Apa bekalan dia tuan-tuan? Maka iaitu amalkan membaca suratul maut. InsyaAllah tuan-tuan, mudah-mudahan Allah Ta'ala angkat azab kubur. Maka tidurlah tuan-tuan senyenyak-nyenyaknya seperti mana pengantin baru. Tuan-tuan. Itu jika siapa yang selamat stesen yang pertama, insya-Allah stesen yang lain, tempat-tempat lain dia akan selamat. Kalau tempat tu tak selamat tuan-tuan, tempat yang pertama, pos yang pertama tak selamat, belum tentu yang lain dia akan selamat. Sebab tu nak pastikan tuan-tuan bekalan untuk kita dok cegah siksa azab kubur ni, maka amalkan suratul mulk. Surah yang ke-6 iaitu suratul Kausar. Tamna'u khusumatal khusama. Suratul Kausar dapat mencegah dimusuhi oleh para pembuat permusuhan. Tuan-tuan kena ingat, kita hidup atas dunia ni bukan semua orang suka dengan kita. Jangan nak harap, jangan nak orang minta orang duk suka dengan kita. Jangan duk harap tuan-tuan. Jangan. Tak ada. Apatah lagi nikmat-nikmat yang ada pada kita tuan-tuan, pasti ada orang tak suka. Ingat tuan-tuan rumah besar orang suka ke? Kan? Tuan-tuan beli kereta baru orang suka ke? Tak. Tuan-tuan pergi dapat haji tahun ni orang suka ke? Kan? Jangan tuan-tuan. Nabi sebut apa? Setiap nikmat, hati-hati, setiap nikmat yang kamu ada, maka di sana ada orang yang akan hasad. Ada orang yang akan musuh. Ada orang yang akan dengki. Likullin ni'mah mahsudun. Setiap nikmat yang kamu ada, hati-hati. Maka di sana ada orang musuh. Ada orang dengki, ada orang hasad. Yang main-main tuan-tuan. Lagi baru keluar dapat KDSP RM10,000. Yang main-main. Jangan suka senyum je jejak telinga. Kenapa je? Alhamdulillah sawit kali ni dahsyat Ustaz. Dalam sejarah harga sawit mahal. Alhamdulillah setakat ni kalau sebulan tu tak lebih tak kurang RM10,000 Ustaz. Masya-Allah tabarakallah. Ya, itu nikmat lah. Ya, nikmat. Tapi kena ingat, bukan semua orang suka tuan-tuan. Likulli ni'mah maksud. Nabi kata hati-hati, setiap ada yang kamu dapat nikmat itu ada orang dengki, ada orang hasad. Maka untuk mencegah daripada orang dengki, orang inyaya, orang duk musuh dengan kita tuan-tuan, benda buat yang tak baik, amalkan suratul Kausar. Suratul Kausar tamna'u khusumatal khusama. Nabi kata orang yang mengamalkan suratul Kausar dapat mencegah daripada musuh
nak buat perkara-perkara yang tak baik terhadap kamu. Kita tak tahu. Tak, musuh dah ada. Ada musuh yang zahir, ada musuh yang batin. Musuh zahir tu orang kita lah, manusia. Musuh yang batin maknanya yang tak nampak tu syaitan, memang itu memang sudah tentu syaitan. Aduwwu mubin, kata Allah, musuh kamu yang nyata. Maka amalkan suratul Kausar, tuan-tuan. Suratul Kausar insya-Allah dapat mencegah daripada dimusuhi oleh orang-orang yang nak buat permusuhan terhadap kita. Surah yang ketujuh iaitu suratul Kafirun. Tamnaul kufra indan naz'i. Suratul Kafirun dapat mencegah kekufuran ketika mana dicabut nyawa. Bila mana satu orang nak dicabut nyawa oleh Allah Ta'ala, oleh malaikat maut, maka untuk mencegah daripada kekufuran. Kerana saat ketika mati ni tuan-tuan sangat genting. Sangat genting dan getir. Kerana apa? Dok syaitan iblis boleh main datang. Dia menyerupai ibu kita. Dia menyerupai bapa kita. Macam-macam dia punya helah. Supaya apa? Kita keluar daripada iman. Kita kufur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sangat genting tu. Maka untuk cegah tuan-tuan daripada perkara-perkara tersebut, supaya kita tidak kufur saat mana kita nak dicabut nyawa tersebut, amalkan suratul Kafirun. Amalkan suratul Kafirun. Sebab tu dalam komponen zikir, kalau kita menengok dalam wirid zikir lepas main yang panjang tu, dia ada masuk sekali suratul Kafirun. Qulullah Allah, Qura'uzul Abin Falak, Qura'uzul Abin Nas. Suratul Kafirun, jangan tinggalkan tuan-tuan. Amalkan. Dapat mencegah daripada kekufuran ketika mana dicabut nyawa. Surah yang ke-8, kata Rasulullah SAW, suratul Ikhlas, tamna'un nifak. Suratul Ikhlas dapat mencegah kemunafikan. Munafik ni tuan-tuan, zahir dia. Hak suka pada Islam, cara rupa macam Islam, tapi hati kosong. Nafak ni kosong. Nafak ni kosong. Zaman Nabi SAW, ramai ada tak orang munafik? Ada. Dia pura-pura je tuan-tuan. Pi semayang tu. Semayang Zuhur pi, semayang Asar pi. Tapi semayang Isyak, semayang Subuh tak datang. Sebab sangka bahawa Nabi tak tahu. Sebab gelap. Itu perangai orang munafik. Sebab tu tuan-tuan, neraka orang munafik ni paling bawah sekali selepas daripada orang kafir. Sebab dahsyat orang munafik. Orang kafir terang-terang memang dia tak suka Islam. Tapi orang munafik dia pura-pura. Ni yang bahaya. Sebab tu neraka dia yang paling bawah sekali. Yang paling bawah. Jadi untuk kita hindarkan daripada ada sifat munafik, janji suka mungkiri, amanah tak laksanakan amanah, dan sebagainya, itu sifat-sifat munafik. Maka nak cegah daripada kemunafikan ni, amalan dia iaitu suratul Ikhlas. Suratul Ikhlas memang surah yang membicarakan tauhid, akidah yang sempurna kan, berkenaan tentang apa nama kehebatan keimanan kita kepada Allahu Jalla Jalalu. Yang ke-9, surah yang ke-9 iaitu suratul Falaq. Tamna'u hasadal hasidin. Kata Rasulullah, suratul Falaq dapat mencegah kedengkian para pendengki. Untuk elak kepada orang yang nak dengki kita, tuan-tuan, sama ada golongan jin, syaitan, iblis, manusia, kalau nak dengki pada kita, amalan dia apa? Suratul Falaq. Suratul Falaq. Suratul Falaq. Sebab tu salah satu daripada amalan wirid pagi dan petang, tuan-tuan bacalah amalan maksurat ke, ataupun hizib bahar ke, hizib nawawi ke, wirdul latif petang pagi ke, ada komponennya, salah satu surahnya iaitu suratul Falaq. Suratul Falaq. Amalan suratul Falaq tu membenting pemeliharaan kita daripada orang yang nak dengki kita. Tak kira lah orang ke, jin ke, syaitan ke, hak nak dengki, pencegahnya iaitu suratul Falaq. Suratul Falaq. Maka sebab itu tuan-tuan, jangan tinggalkan amalan suratul Falaq. Maka orang yang duk ada hasad, dengki, insya-Allah Allah Ta'ala akan pelihara kita. Dan yang terakhir, surah yang ke-10 iaitu suratul Nas. Tamna'ul Wiswas. Suratul Nas dapat mencegah was-was hati.
Siapa yang ada penyakit syak, ada penyakit was-was, banyakkan baca suratul Nas. Was-was yang paling dahsyat, yang paling teruk tuan-tuan, bila dia ada keraguan tentang Allah dan Islam. Dalam keraguan dia, betul ke Tuhan ni ada? Allah Ta'ala wujud? Itu bahaya dah tuan-tuan. Oh, kritikal lah. Kalau dia boleh duk fikir, Tuhan ni macam tak ada lah. Kita doa macam tak ada apa-apa pun. Oh, bahaya. Itu mainan. Mainan siapa? Syaitan. Yuwaswisu fi suduri nas. Dia was-waskan dalam hati manusia. Tak? Kalau ambil wuduk tu, ambil air semayang tu, ya Allah, orang 5 minit, sebelum 5 minit pun tak selesai dah tuan-tuan. Dia setengah jam tak selesai lagi. Sebab ada wah-wah. Basuh anggota tu 3 kali, dia 30 kali. Dua angkat tabir ratu haram, waktu sekali je. Dia tak masuk-masuk. 15 kali tuan-tuan. Usalli. Oh, dia ada hadiah. Ini penyakit was-was tuan-tuan. Amalkan baca banyak-banyak surat tunas. InsyaAllah dapat mencegah penyakit was-was. Apatah lagi orang yang rasa syak, was-was tentang akidah dia, iman dia. Itu sangat bahaya. Jangan tinggal surat tunas. InsyaAllah 10 surah ini kata Nabi SAW jika diamalkan, tamna'u asyrah, dapat mencegah 10 perkara tersebut. InsyaAllah tuan-tuan, mudah-mudahan kita dapat amal dan sampaikan serta bermanfaat. Dan insyaAllah mudah-mudahan Allah Ta'ala bagi kita taufik dan hidayah, dapatlah melaksanakan segala perintah Allah Ta'ala dan menjauhkan segala larangan yang dilarang oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dan mudah-mudahan menjadi asbab kita mati husnul khatimah, akhirat kita dimasukkan ke dalam syurga oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Allahumma amin. Amin ya Rabbal Alamin. Wallahu Ta'ala alam. Hanya Allah, kita jumpa lagi pada pertemuan yang akan datang. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma faqina fid din wa 'allimna ta'wil wahdina ila siratikal mustaqim. Fa fahamna ha Sulaiman wa kullan atayna hukma wa ilma. Wa sakhalna ma adawda al jibal sabbihna wa tawa kunna fa'ilin. Allahumma arinal haqqo haqqan wa zinna tibaa'a wa arinal batila batilan wa zinna istinaba. Allahumma zidna 'ilman warzuqna fahman. Allahumma barik lana wa li jami'il muslimin wal muslimat bibarakati syahri syawal. Allahumma ja'al jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarukana min ba'dihi tafarukan ma'suma. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ugri wal khatim lima sabak, nasirul haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim, wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamu ala al-mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Wal afa minkum, hadza wa billahi tawfiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.